بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم صل على سيدنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Wa la hawla wa la quwata illa billahil al azim Amma ba'an Alhamdulillah Syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala Yang memungkinkan untuk sama-sama kita bersiaran di dalam klip video yang seterusnya dan mungkin untuk pendengar dan peminat-peminat di luar sana konten yang saya cuba bawa pada petang ini mungkin agak sedikit berbeza kerana sebelumnya kita berbicara banyak mengenai permasalahan-permasalahan yang membabitkan persoalan keagamaan tetapi konten yang kita cuba terapkan pada kali ini lebih kepada konten yang berbentuk kesukanan sport. Jadi ini adalah hasil daripada beberapa pertanyaan netizen. Sebagai contoh ada di kalangan netizen dan peminat-peminat di luar sana bertanyakan, "Ustaz, dalam banyak-banyak sukan dalam dunia ni, sukan apa yang ustaz paling suka? Sukan apa yang ustaz paling minat?" Jawapan saya ialah banyak sukan, banyak sport yang saya minat. Tetapi yang paling saya suka ialah rata-rata sukan atau sport ini yang paling diminati dan digemari oleh sebahagian besar boleh kita katakan di seluruh dunia iaitu sukan bola sepak. Dan bila sukan bola sepak ini antara menjadi minat utama saya, soalan yang seterusnya diajukan ialah mesti ada keterkaitan dengan event ataupun pesta paling besar berkenaan dengan sukan yang ingin kita bicarakan pada petang ini iaitu tidak lain dan tidak bukan ialah event yang kita panggil sebagai World Cup merujuk kepada Piala Dunia. Jadi soalan yang diajukan ialah dalam banyak-banyak edition ataupun edisi Piala Dunia ni, edisi mana yang paling disukai dan diminati oleh ustaz? Memandangkan Piala Dunia ni dah bermula sejak awal tahun 1930 sampailah edisi paling latest 2018. Secara jujur boleh saya katakan sebagai salah seorang fan ataupun peminat sukan bola sepak ini Piala Dunia yang paling awal seingat saya yang ditonton oleh saya ialah Piala Dunia edisi yang ke-12 iaitu Piala Dunia yang mana pada tahun 1982. Yang mana pada tahun tersebut adalah tahun pertama saya pada masa itu umur lebih kurang dalam 6 tahun. Maksudnya dalam usia sedemikian 6 tahun ni Ikut-ikut bapa, ikut-ikut jiran tengok bola Dan jadi dalam usia 6 tahun ni kita tengok bola pun bukan kita reti apa itu peraturan bola sepak Kedudukan-kedudukan pemain, strategi-strategi, hantaran-hantaran position dan sebagainya Jadi kita tengok nak nanti tunggu penyerang ataupun striker jaring gol tu saja jadi yang betul-betul menjadi tumpuan ialah 4 tahun kemudian. Masa tu saya dah darjah 4 pada tahun 1986. Yang mana yang menjadi tuan rumah dalam Piala Dunia edisi yang ke-13 iaitu Mexico. Yang mana pada tahun 1986 ini Edisi kali ini bertarikh bermula daripada 29 Mei sampai 31 Mei sampailah 29 Jun 1986. Ini adalah tarikh perlawanan-perlawanan diadakan pada edisi Piala Dunia tahun 1986. Jadi sebenarnya, kalau kita mengikuti sejarah FIFA ataupun bola sepak, yang patut menjadi tuan rumah pada edisi ke-13 ini bukanlah sebenarnya jatuh kepada negara Meksiko. Tetapi yang sebenarnya yang sudah dipersetujui ialah negara Kolombia. Jadi disebabkan negara Kolombia pada masa dan waktu itu menghadapi masalah kekangan keuangan. Jadi telah diadakan suatu meeting, perbincangan dan mesyuarat pada tahun 1983 di bandar Stockholm di Sweden untuk mengenengahkan Meksiko sebagai tuan rumah, sebagai pengganti kepada permasalahan yang dihadapi oleh negara Kolombia tersebut. Jadi untuk itu boleh dikatakan Meksiko ini ialah tuan rumah edisi yang kedua selepas Mexico pernah menjadi tuan rumah pada tahun 1970 buat kali yang pertama. Jadi tahun 1986 dia adalah versi ataupun edisi yang kali kedua Mexico menjadi tuan rumah. Walau bagaimanapun ada dua negara seingat saya yang sewaktu perbincangan itu berlangsung menawarkan diri untuk menggantikan Colombia sebagai tuan rumah untuk edisi 13 FIFA World Cup 1986 ini. Antaranya ialah negara Kanada dan yang kedua ialah Amerika Syarikat tetapi permintaan dan permohonan mereka ditolak atas sebab-sebab tertentulah yang tu kita tak perlu ambil pot ataupun ambil tahu sangat. Jadi kenapa Y mesti edisi 1986? Sebab pada ketika itu dalam usia 10 tahun, kita pun waktu tu dah darjah 4, bukan kita lah, saya. Jadi penumpuan kita dah lebih kepada pasukan-pasukan yang bertanding di dalam acara event besar tersebut. Kemudian kita mula memahami corak-corak dan jenis-jenis permainan, pasukan-pasukan yang terlibat, pemain-pemain hebat, pemain-pemain legenda, striker-striker terkenal, pengatur-pengatur strategi yang kita kenali sebagai midfielder ini. Walau bagaimanapun ada sedikit perubahan. Yang mana pada edisi 1982, pada pusingan kedua kali ini pada 1986 sudah diadakan pusingan kalah mati. Maksudnya setiap pasukan daripada setiap kumpulan yang layak meneruskan langkah-langkah mereka ke pusingan kedua yang terdiri daripada 16 pasukan itu bila mereka bertanding atau berlawan dengan mana-mana pasukan jadi pusingan ini dianggap sebagai pusingan kalah mati kalah di pusingan kedua mereka out mereka terkeluar jadi antara pasukan yang menjadi favourite untuk saya tonton dan mengharapkan kejuaraan itu milik mereka. Pasukan yang saya minat pada waktu itu ialah pasukan Brazil. Yang mana pasukan Brazil ni kita tahulah mereka dah memenangi beberapa edisi Piala Dunia sebelum daripada ini. Dan pada tahun tersebut juga di bawah bimbingan coach Tilly Santana. Ni San Tilly Santana bukan Santana yang main gitar tu, pemuzik tu lain. Baik, mereka ada pemain-pemain yang saya kira boleh membawa pasukan Brazil pada ketika itu untuk menjulang kejuaraan dalam edisi Piala Dunia 1986. Antara pemain hebat mereka seperti kapten, ketua pasukan, siapa tak kenal Socrates pada tahun 86. Mereka ada tokoh-tokoh striker yang hebat seperti Kareka, kita ada Zico, kita ada Josima dan kita ada Muller dan pemain-pemain yang hebat yang lain yang menguasai bahagian tengah seperti Falcao, Socrates dan sebagainya. Dan kita juga tidak boleh menafikan kehebatan penjaga gol Brazil pada ketika itu iaitu Carlos Alberto memang pada tahap yang cemerlang dan terbaik. Sebab itulah mengapa pada edisi 1986 negara Brazil diiktiraf sebagai negara yang memenangi anugerah fair play pemain-pemain yang paling clean, yang paling bersih dan saya anggap juga pasukan Brazil mempunyai pasukan pertahanan yang terbaik untuk edisi 1986. Walau bagaimanapun, bila kita meneliti rumusan-rumusan yang ada di dalam edisi Piala Dunia Mexico 1986 ini, yang mana ada beberapa pasukan yang terdiri daripada Five Confederation. Maksudnya datang daripada negara lima konfederasi. Yang mana bertempat di Mexico itu, yang paling utama Stadium Depot lah, Stadium Aztec. Ada 12 tempat. 12 tempat ini rata-rata di sembilan bandar-bandar utama di Mexico. Tetapi sejarah Piala Dunia Mexico ni berlaku sesuatu yang kita kata menyedihkan menyayat hati kerana setahun sebelum berlangsungnya Piala Dunia 86 iaitu pada tahun 1985 berlakunya satu gempa bumi di Mexico yang menelan hampir 30 juta nyawa yang terkorban. Ini adalah satu peristiwa yang berlaku setahun sebelum edisi Mexico 1986 iaitu satu peristiwa yang kita kira amat-amat menyedihkan yang terjadi pada waktu itu. Baik, kembali kepada persoalan, hampir lebih kurang 132 gol. Seingat saya dihasilkan sepanjang perjala perjalanan uh, Piala Dunia tersebut dan purata yang kita dapat average ialah lebih kurang 2.54 gol setiap perlawanan. Maksudnya purata setiap perlawanan menghasilkan antara 2 hingga 3 gol bagi setiap pasukan. Dan apa yang kita boleh lihat, kejuaraan pada edisi kali ini jatuh kepada pasukan Argentina. Yang mana pada perlawanan akhir, final, antara pasukan Argentina dan pasukan West Germany, Jerman Barat. Yang mana pada waktu itu masih belum berlaku, kita kata, persatuan antara Jerman Barat dan Jerman Timur. Maksudnya Jerman Timur ada pasukan mereka sendiri, Jerman Barat ada pasukan mereka sendiri, tapi jelas dalam sejarah dan ranking bola sepak pasukan Jerman uh, Barat lebih mendominasi pasukan Jerman Timur dalam acara yang paling berprestij ini. Dan kita boleh tengok pada perlawanan akhir ini rata-rata melibatkan pemain-pemain yang hebatlah kita kata dari sudut contoh pemain Argentina daripada penjaga gol kita tahu siapa itu Neri Pampido pertahanan pertahanan mereka pemain tengah mereka seperti nama-nama besar Oscar Ruggeri penjaring gol pertama pada edisi perlawanan akhir Jos Luis Brown kemudian striker striker mereka yang hebat Diego Maradona. Kemudian ada George Waldano, kemudian ada George Buruchaga dan sebagainya. Ini nama-nama besar. Sebab antara nama-nama tersebut adalah striker dan penjaring pada perlawanan akhir yang dimulakan gol pertama oleh Josh Luis Brown, gol kedua oleh Josh Waldano dan saat-saat akhir detik-detik kemenangan Argentina itu dijaringkan oleh Josh Buruchaga yang akhirnya melenyapkan dan memusnahkan harapan pasukan Jerman Barat untuk menambahkan kejuaraan dalam edisi Piala Dunia bagi negara mereka. Manakala dari sudut kekalahan pasukan Jerman Barat pada perlawanan akhir, saya kira 3-2 adalah bukan satu kekalahan yang teruk. Fair, pasal salah satu pasukan mesti menang, salah satu pasukan mesti kalah. Jaringan 3-2 adalah satu permainan yang sama-sama hebat, position ball yang hampir sama. Walaupun begitu, saya meminati antara pemain Jerman pada masa itu. Kalau kita tengok penjaga gol mereka, antara yang bertindak cemerlang dari awal permainan sampai permainan akhir ialah Herod Schumacher. Ini bukan Schumacher pelumbar kereta itu lain. Kemudian ada pemain-pemain besar mereka seperti Magat. Penyerang-penyerang mereka yang hebat, Rudy Weiler. Kemudian siapa lagi? Karl-Heinz Rummenigge. Ini nama-nama besar, Brehmi dan sebagainya. Baik, kembali kepada persoalan, bila kita tengok ranking seterusnya yang lebih bawah pemilihan kedudukan ketiga dan keempat. Yang mana ini adalah pasukan yang tewas di separuh akhir. Contohnya pasukan Belgium dan pasukan Perancis. Pasukan Perancis tewas kepada Jerman Barat pada edisi separuh akhir dengan jaringan 2-0. Manakala Belgium juga kalah dan tumpas kepada Argentina dengan jumlah gol yang sama 2-0. Walau bagaimanapun, gol-gol yang dihasilkan oleh Argentina itu memang amat hebatlah yang dicaturi oleh Diego Armando Maradona. Manakala dari sudut Jerman uh, Barat mengalahkan Perancis, kita tidak boleh menafikanlah kehebatan Jerman uh, Barat nasib menyebelahi mereka tetapi pasukan Perancis pada ketika itu bermain dengan cukup baik tetapi dua gol yang dihasilkan itu tak boleh nak buat apa, nasiblah walaupun saya memang cukup salut pada penjaga gol Perancis pada ketika itu iaitu Joel Beck antara penjaga gol yang hebat pada zaman dan dekad tersebut baik, kembali kepada pasukan-pasukan yang lain baik, sebelum kepada pasukan yang lain Perlawanan tempat ketiga dan tempat keempat ni berakhir dengan kemenangan memihak kepada Perancis dengan jaringan 4-2. Baik, kalau kita melihat kepada kumpulan-kumpulan yang lain sebagai contoh. Brazil yang saya harapkan merangkul kejuaraan tewas di peringkat suku akhir kepada Perancis. Itu pun selepas perlawanan ditamakan dengan keputusan seri satu sama hasil jaringan Michel Platini bagi pihak Perancis. Jadi selepas diadakan perlawanan menerusi sepakkan ataupun tendangan penalti nasib tidak menyebelahi Brazil. Itulah kelebihan yang ada pada Joel Beck pada ketika itu walaupun pihak Brazil penjaga gol mereka Carlos Alberto juga hebat. Baik, kembali kepada Belgium mereka berjaya melangkahkan kaki ke peringkat separuh akhir selepas tewas di tangan Argentina 2-0 mereka menewaskan Spanyol seingat saya. Manakala Perancis menewaskan Brazil, Argentina menewaskan England pada waktu itu di peringkat suku akhir yang perlawanan itu dianggap kontroversi menjadi bualan di media sosial pada ketika itu dengan isu Maradona menanduk bola menggunakan tangan konon-kononnya yang diistilahkan sebagai hand gods pada ketika itu. Dua-dua gol tersebut dijaringkan oleh Diego Armando Maradona. Maksudnya dalam perlawanan ketika Argentina menentang dengan England itu ada dua perkara yang paling besar. Pertama isu kontroversi hand god. Yang kedua jaringan kedua daripada Armando Maradona ini ialah salah satu gol yang kita anggap antara terbaik sepanjang zaman kerana daripada tengah padang dia berjaya menewaskan dan mengelecek lawan-lawan sampailah kepada penjaga gol England pada waktu itu antara penjaga gol yang hebat iaitu Peter Shilton pada masa itu sehingga menjaringkan gol. Hampir enam orang permain tewas di tangan Diego Armando Maradona dan akhirnya jarak gol itu dihampirkan atau didekatkan kepada yang, yang menerima anugerah kasut emas pada ketika itu penjaring terbanyak Uh, Piala Dunia edisi 86 jatuh kepada pemain England ini iaitu Gary Lineker yang kita tahu antara striker berbahaya. Waktu tu Gary Lineker ni kalau di England dia bermain dengan kelab Everton pada masa tu dan bila kita kembali kepada kelab-kelab di England sebagai contoh pada tahun 86 ni kita boleh tengok. Satu setiap malam Selasa, yang kedua setiap malam Kamis. Dua ni saja yang ditayangkan di RTM pada waktu tu. Satu dinamakan Big League Soccer, yang kedua Road to Wembley. Ni orang-orang yang sezaman seusia dengan saya pasti ingat dua ni. Road to Wembley dengan Big League Soccer. Jadi pada waktu tu kita tak punya banyak pasukan untuk diminati kerana rata-rata untuk zaman tersebut biasanya dalam mana-mana kejohanan dan perlawanan, pasti kebiasaan di akhir tu, pasukan dua ni saja yang akan bertembung. Tak Everton, Liverpool. Tak Everton, Liverpool. Dan Liverpool pada masa tu didominasi oleh pemain selaku pengurus Kenny Douglas, Ian Rush, Jane Molby, nama-nama besar. Manakala bagi Everton ada Gary Lineker, ada Neville Southall, ada Kevin Radcliffe dan sebagainya. Baik, kembali kepada ha, tu zaman-zaman crown pen punya. Ha, yang, yang zaman crown pen, zaman candy tu saya masih lagi meminati Liverpool. Lepas zaman candy yang taja jersey mereka tu tak berapa minat dah tentang Liverpool ni. Jadi bila saya sebut tak berapa minat, minta maaf lah kepada peminat-peminat Liverpool di luar sana. Zaman candy pun saya minat Jombang saja. Salah seorang pemain yang pernah dibeli daripada pasukan division kedua pada waktu itu iaitu John Barnes. Semua orang kenal John Barnes. Baik. Kembali kepada edisi-edisi yang keseterusnya. Bila kita melihat rata-rata pasukan yang berjaya melayakkan diri ini, ada tiga pasukan yang buat first time seolah-olah sebagai dikatakan pertama kali mereka menyertai edisi Piala Dunia. Contoh yang pertama, Kanada. Yang sebelum ni tak pernah melayakkan diri ke Piala Dunia, 86 Kanada masuk. Antara tonggak utama Kanada ialah sayap kiri mereka, Matt Willander. ni antara pemain yang dianggap strong dan berbahaya dalam pasukan Kanada. Yang kedua, ialah pasukan Denmark pertama kali menyertai edisi Piala Dunia tahun 86 mereka ada pemain yang hebat seperti Michael Laudrup pada waktu tu. Dan kemudian ada adik dia pula naik nama iaitu Brian Laudrup. Dan seterusnya ialah pasukan daripada Asia iaitu Iraq. Dan memang rata-rata pada edisi sebelum ni hanya empat pasukan daripada Asia yang menyertai Piala Dunia. Contoh pada edisi 1986 kita ada Korea Selatan mewakili Asia kita ada Iraq mewakili Asia, kita ada Maghribi mewakili Asia dan kita ada ha, ah, siapa tu? Ha, ah, scorer, top scorer FC Porto pada masa tu, Rabah Meja, pasukan Algeria. Ah, Rabah Meja antara pasukan daripada negara Arab lah kita kata Algeria ini sebagai antara top scorer yang hebat di Liga Eropah pada waktu tu yang mewakili pasukan FC Porto. Baik, Kembali kepada persoalan pasukan-pasukan. Rata-rata pasukan yang berjaya melayakkan diri dalam edisi Piala Dunia 1986 ni pasukan-pasukan yang hebat dan pasukan-pasukan yang besar. Yang mana sebelum ni pernah melayakkan diri dalam edisi-edisi sebelum 1986. Sebagai contoh kita ada pasukan Sepanyol. Sepanyol ada pemain-pemain hebat dia. Seperti penjaga gol dia sendiri Luis Maria Arconada. Dia ada pemain uh, apa ni penjaring yang hebat Emilio Butragueno dan Emilio Butragueno bila menyebut tentang dia dia antara pemain yang berada pada ranking kedua dalam edisi kali ini maksudnya pemenang kasut emas jatuh pada Gary Lineker yang kita cerita tu tetapi ada tiga pemain lain yang menghasilkan lima gol dalam edisi kali ini termasuk Maradona sendiri menghasilkan lima gol. Manakala Emilio Butragheno pun menghasilkan 5 gol Dan saya lupa satu pemain lagi Yang juga menghasilkan 5 gol Kalau tak silap saya ialah Careca daripada pasukan Brazil Baik Kalau kita tengok Spanyol dan seterusnya kita beralih kepada pasukan uh, Soviet Union Pada masa itu masih lagi memakai kalimah dan perkataan Soviet Union bagi pasukan Rusia Mereka ada tokoh-tokoh yang hebat yang mana dianugerahkan antara penjaga gol terbaik dunia pada tahun 1986 ialah penjaga gol Rusia iaitu Rinat Dezeyev. Kemudian ada pemain-pemain penyerang mereka, Oleg Blokhin, ada Oleg Protasov, ada Alexander Zavarov, ada Yaken Keko dan sebagainya. Jadi mereka adalah antara pasukan yang hebat dalam edisi Piala Dunia 1986. Walaupun kita tengok meneliti kepada pasukan-pasukan yang lain Itali sebagai contoh. Kemudian ada pasukan Northern Ireland. Northern Ireland ni yang saya boleh kaitkan dengan pasukan masa tu Northern Ireland yang berjaya masuk berbeza dengan edisi yang seterusnya Ireland saja. Jadi Northern Ireland yang paling kita boleh ceritakan ialah tentang penjaga gol mereka walaupun penyerang mereka Norman Whiteside pun antara penyerang dan striker yang hebat. Jadi kalau kita tengok antara penjaga gol yang paling tua untuk edisi 1986 ialah penjaga gol Northern Ireland iaitu Pat Jennings yang pada waktu itu dia berusia 42 tahun ketika menyertai edisi Piala Dunia 1986. Dan ini telah mendominasi dan melebihi umur penjaga gol Itali pada edisi 1982 iaitu Dino Zoff yang mewakili Itali ketika berusia 40 tahun. Baik, kembali kepada persoalan pasukan-pasukan yang lain sebagai contoh. Apa lagi pasukan-pasukan yang hebat dan besar? Dan kembali kepada pasukan-pasukan sederhana seperti pasukan Poland. Poland juga ada penyerang hebat seperti Zbigniew Boniek walaupun mereka tewas 4-0 pada perlawanan kumpulan dengan Brazil sebagai contoh. Tetapi saya cukup memuji corak permainan pasukan Poland pada waktu itu kerana mempunyai peluang-peluang yang cukup besar dan luas. Cuma nasib tidak menyebelahi mereka ditambah dengan ketangkasan Carlos Alberto menjaga gawan Brazil pada ketika itu. Baik, secara rumusan yang lain sebab kita tak mau buat video yang terlampau panjang kita boleh cerita banyak tentang Piala edisi ni apa pun secara rumusan juara adalah milik Argentina naib juara milik pasukan Jerman Barat ketiga Perancis dan keempat Belgium manakala anugerah kasut emas dapat kepada Gary Lineker dengan 6 jaringan 6 gol kemudian untuk anugerah bola emas tak pemain legenda sepanjang zaman dapat kepada Diego Armando Maradona dan isu bola emas ni boleh dikatakan beliau adalah merupakan pemain pada zaman yang kedua. Kerana zaman yang pertama dianggap adalah milik Pele ataupun ada orang sebut Pili, Pele ke dan sebagainya. Semua orang kenal itu cuma dari sudut pronunciation hak mana betul wallahu alam. Jadi adalah pemain legenda yang dikatakan adalah pemain yang bertindak sendirian. Maksudnya sebahagian besar pembentukan corak aturan permainan itu didemonasi oleh one player. This one player. Iaitu zaman yang sebelum ni, pilihlah yang menjuarainya. Dan untuk edisi 1986 ini adalah milik Diego Armando Maradona. Yang mencatur bahagian midfielder, bahagian tengah untuk menghasilkan gol-gol pada striker di hadapannya. Dan kalau kita lihat, ini adalah zaman terbaik Argentina mencatur melalui Diego Armando Maradona untuk merangkul kejuaraan. Berbeza dengan caturan Maradona pada edisi-edisi seterusnya, kita boleh tengok ada sedikit beberapa kelemahan, weakness lah ketika Maradona mencaturkan laluan-laluan percubaan, laluan-laluan peluang kepada penyerang-penyerang yang edisi selepas 86. Kita boleh tengok bagaimana Uh, kolaborasi antara Maradona mencatur kepada Claudio Caniggia, Maradona ketika zaman dengan Gabriel Omar Batistuta dan sebagainya. Baik. Bila kita tengok ada beberapa perkara yang menarik ialah bila Piala Dunia 1986 ini berakhir, salah satu yang menjadi kejutan budaya ialah nombor 10 pada jersi. Nombor 10 pada jersi ialah seolah-olah jadi nombor keramat. Rata-rata habis edisi Piala Dunia kalau kita main bola kat kampung, anak-anak beli jersi tu mesti nak pakai nombor 10. Konon-kononnya nombor 10 ni dianggap sebagai penyerang yang terbaik, penyerang yang berbahaya, pemain ni perlu dikawal, pemain ni perlu dijaga sungguh-sungguh. Walhal main kat kampung kadang-kadang nombor 10 sepak bola pun tak reti. Tu sebagai contoh sajalah. Baik. Nombor tetap nombor. Walau apa pun, saya kira ini adalah rumusan terakhir saya. Sebagaimana permainan bola sepak yang jadi sebenar-benar fighter, sebenar-benar pejuang, tak kiralah berapa jumlah asal penduduk sesuatu negara atau kawasan yang inilah mewakili negara, mewakili zon, mewakili pasukan masing-masing. This is a eleven fighter at the field. Maksudnya inilah yang mewakili perjuangan sebenar sebuah pasukan, mewakili perjuangan sebenar sesebuah negara. Jatuh bangun, kalah menang bergantung kepada sebelas pemain ini. Dan begitu juga saya nak kaitkan rumusan akhir ini dengan sejarah perjuangan agama kita sendiri iaitu sejarah perjuangan Islam. Ya memang umat Islam itu jumlah dia besar Umat Islam itu jumlah dia banyak Tetapi sebenarnya yang menjadi the true factor Pejuang sebenar bagi umat Islam Pejuang sebenar bagi setiap pertandingan dan pertarungan Jauh lebih kecil daripada uh, Kita kata majoriti yang mewakili kuantiti Satu-satu kawasan, satu-satu negara jadi sama-samalah kita berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memilih kita agar ini adalah satu harapan, satu doa, satu permohonan dan permintaan meletakkan kita di dalam barisan-barisan true fighter. Sekurang-kurangnya bukan untuk perlawanan tetapi sekurang-kurang jadi defender. Sebagai orang yang mempertahankan agama, insyaAllah mudah-mudahan doa kita diterima, dimakbulkan oleh Allah SWT.